guys, sekali lagi bersama saya lagi dalam Alright Nopan Channel. Wow, ini adalah satu yang menggemparkan ya pendedahan mengejut daripada ISPRM. Uh, apa yang berlaku ya di dalam kerajaan, dalam uh, organisasi, dalam uh, dalam pentadbiran ya, pentadbiran agensi-agensi kerajaan ya sebelum sebelum ini dalam kerajaan-kerajaan sebelum ini. Jadi ini adalah satu perkara yang amat-amat Memerisaukan kita ya karena perkara-perkara seperti ini berlaku uh, dengan dengan perlakuan yang uh, tidak sepatutnya sahabat-sahabat semua. Jadi saya ingin mengungkitkan apakah pendedahan yang mengejutkan daripada SPRM dalam kerajaan sejak sedekat yang lalu. Uh, itu antara perkara yang menarik ya apabila SPRM mendedahkan ada agensi kerajaan abai lebih 500 laporan salah laku. Uh, itu antara uh, pendedahan rasmi daripada SPRM yang mana Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Ispere Azam Baki mendedahkan bahawa beberapa agensi kerajaan mengabaikan lebih 500 laporan salah laku kaki tangan mereka walaupun pihaknya mengusorkan untuk mengambil tindakan. Dalam temu bual dengan NST, Azam berkata sudah menjadi amalan lazim ketua jabatan dimaklumkan dahulu tentang kesalahan orang bawahan mereka. Azam juga mendedahkan bahawa beberapa laporan itu bertarik lebih sedekat yang lalu. Berdasarkan statistik daripada 533 laporan, sebagian besar 125 membabitkan jabatan-jabatan polis, manakala di tempat kedua adalah jabatan pengangkutan jalan raya. Laporan mengenai salah laku itu juga melibatkan mahkamah pejabat Perdana Menteri, pihak berkuasa agama, hospital dan juga jabatan kesihatan serta universiti. Bagaimanapun Azam berkata, Jumlah besar laporan berhubung polis pula difahami memandangkan jumlah anggota penguatkuasaan yang lebih besar. Menurut Ketua Peseruja itu, sejak agensi anti rasuah ditubuhkan pada tahun 1967, lebih 10,000 laporan dikemukakan kepada beberapa ketua jabatan kerajaan. Sesatan kami terlebih dahulu tertumpu kepada rasuah katanya. Tamai lagi jika kami menemui unsur-unsur salah laku menjadi kewajipan kami untuk melaporkan kepada ketua jabatan. Mereka kemudiannya akan melaporkan semula kepada kami mengesahkan bahawa mereka menerima laporan itu katanya. Susulan itu Azam menjelaskan bahawa jawatan kuasa terdiri daripada beberapa ketua jabatan terpilih akan dibentuk dan ditugaskan untuk mengendalikan perkara tersebut. Jawatan kuasa ini akan meneliti laporan kami, mereka akan memutuskan jika laporan kami mempunyai merit. Jika tidak, mereka boleh menutup saja kes itu kerana ia bukan satu jenayah katanya. Kes jenayah yang akan dibawa ke mahkamah tetapi kes salah laku dia akan disemak oleh jawatan kuasa tambahnya. Merujuk kepada perlembagaan persekutuan yang menyatakan bahawa ketua jabatan boleh memutuskan tindakan yang akan dikenakan terhadap kaki tangan yang ingkar, Azam berkata pekeliling mengenai perkara itu tersebut telah diantar. Bagaimanapun katanya, Ramai kalau jabatan memilih untuk mengabaikan laporan tersebut. Pekeliling itu memang ada. Kalau tidak silap sejak saya menyertai perkhidmatan itu pada 1984. Sudah 39 tahun dan saya akan bersarah tidak lama lagi. Ketua jabatan tidak seharusnya lupakan pekeliling itu. Ramai yang hanya mengabaikannya laporan SPRM dan menghantar surat untuk mengingatkan mereka. Eh katanya mereka akan ambil tindakan kerana ia adalah pekeliling ketua setiausaha. Bukan pekeliling saya kita ikut arahan saja kata yang lagi. Mengulas pendedahan itu, Menteri Pengangkutan Internelok berkata... Kementeriannya men, ak, uh, yang menyalah jabatan Pengangkutan jalan raya akan memberikan kerjasama penuh katanya pihaknya akan mengatur temu janji untuk berjumpa dengan ketua pesuruhjaya itu saya tidak maklumat sebab ini laporan media pagi ini katanya namun sebab dia azam ada sebut tentang agensi dan jabatan di bawah MOT, saya akan pohon janji temu dengan KPSPRM untuk bertemu beliau dan dapatkan laporan lanjut katanya uh, Lok juga berkata. Pertemuan dengan Azam adalah langkah awal sebelum sebarang tindakan diambil bagi adil terhadap mana-mana pegawai atau pekaki tangan yang mungkin terlibat selain tidak menuding cari serta merta tanpa bukti kuku. Langkah lain yang akan dilaksanakan antaranya mendapatkan senarai nama kaki tangan dan kes melibatkan mereka katanya. Saya juga telah mengarahkan semua peringkat kementerian saya daripada ketua setiausaha hingga jabatan untuk memberikan kerjasama sepenuhnya dalam sebarang siasatan oleh SPRM. Lok juga berikrar bahwa tindakan segera akan diambil jika terdapat bukti yang mencukupi tentang salah laku berkenaan. Bernama pula memetik ya Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution sebagai berkata bahwa kementeriannya <coughs> akan meneliti segala pendedahan daripada ISPRM tersebut. Ya, Saifuddin berkata kami akan teliti laporan berkenaan dan lihat penama baikan yang boleh dijalankan. Kita tidak harus mempunyai sindrom penafian terhadap laporan itu dan ia juga harus merentak moral PDRM katanya. September berkata masih terdapat ruang untuk penambahbaikan dalam usaha meningkatkan integriti pasukan keselamatan terbesar negara itu dan PDR PDRM harus menjadi institusi yang diyakini rakyat. Oh itu dia antara uh, respon ya daripada dua menteri <coughs> ke atas pendedahan yang mengejutkan daripada SPRM uh, ini iaitu pesuruh ketua pesuruhjaya aka pesuruhjaya pencegahan rasuah Malaysia Azam Bakir sahabat-sahabat semua memang satu yang mengejutkan kita tapi untuk ya mereformasikan uh, negara kita ya seperti mana yang dinyatakan oleh M menteri Anthony Locke dan juga uh, Datuk Seri Saifuddin ya, mereka memberikan ruang dan juga uh, mendengar dan akan meneliti. Ini adalah satu tindakan ya. Jangan cuba untuk uh, mengelak daripada kenyataan Menteri-menteri ya. seperti inilah yang kita mau untuk bertanggungjawab dalam setiap apa yang berlaku dalam Uh, kementerian mereka sahabat-sahabat semua. Jadi sekali lagi terbaik uh, pendedahan ini yang pastinya akan mengejutkan seluruh rakyat Malaysia dan anda-anda sahabat-sahabat semua di luar sana. Dan sekiranya anda mempunyai sebarang komen, anda boleh berikan komen anda dalam ruangan komen. Tapi ingat komen dengan cara berhemah. Jangan menjadi seperti walan-walan lebay-lebay, geng sapu bersih dan geng takut Anwar GTA. Apabila memberikan komen penuh dengan hasutan kebencian dan juga fitnah melampau. Sepertinya mereka menggunakan otak di lutut. Alright. Itu saja. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa. Peribahasa mengatakan. Tepat pun kangkap. Dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu. Tepuk dadah. Tanya selera. Sekian. Saya daripada orang Opet Channel. Hingga kita berjumpa lagi. Sekian. Bye-bye.